Oh, sakwa play ro. Sakwa. Cha. Ini tuh nih nasa di Moskva sedih tiba kak, bang. Cuma boleh mencari bang, tolong hindu. Kecuali pasan, ketumbai. Kalau nenek terontong ni baru. Dan ring. Angkat tu baru-baru ye di Baleno. Nah, di kene sana. Napa ke matoi? Akhirnya mageru capu dia wah di lalen lah. Capu dia. Dah masalah dia lalu ya. Bawa itu ke bawah. Cuba nak itu tu. Yang jelas jadi tu nak seliu. Masih itu? Iya di lalen ye. Jadi tu kan agak kendalar. Mampu lah umur tu di sana ke macam apa lah? Iya. Nasai sak pagi long panoi. Mau li persemela ba tadi ba yang itu. Ini rasa di sini. Kayak gitu. Di guna. Ha? Kenapa ni sakwa? Dia tu nulis saya kaya, dia tu nulis saya. Ayah anak naik ke anak Cedi, si Wali. Itu pasti tu, pasti tu kah? Pas, pas, pas. Saya bana sebelah kiri deh nak ada dinner mak dinner. Kita ni tanya nak. Op op. Aduh,